Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK berjaya membuat kutipan zakat fitrah berjumlah RM29,000 hanya dalam tempoh 4 hari Ramadan. Daripada jumlah itu, RM25,000 dibayar secara dalam talian. Ketua Pegawai Eksekutif LZNK, Syeikh Zakaria Uthman berkata, angka tersebut menunjukkan tahap kesedaran umat Islam untuk membayar zakat fitrah di awal Ramadan, khususnya secara dalam talian, semakin meningkat. Pihaknya menjangkakan jumlah kutipan zakat fitrah di Kedah akan meningkat sebanyak RM900,000, iaitu RM11.5 juta berbanding RM10.6 juta tahun lalu. Kebanyakan yang melayang melalui online ni yang kita kena pasti adalah mereka yang keluar daripada Kedah. Kemungkinan kalau dah tahun ni PKP rentas sempadan tak boleh, saya jangka anak-anak Kedah yang luar berada di Kedah yang tak boleh balik bahari raya, mereka akan turut membayar zakat fitrah secara online. Bukan kita menuntut supaya mereka bayar, tetapi kepastiannya mereka balik bayar di negeri mereka. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan zakat fitrah oleh Raja Muda Kedah, Tengku Sarafuddin Badlishah Ibni Aminul Karim Sultan Salihuddin di Masjid An-Nur Kampung Tanjung Setol, Pendang, Kedah. Terdahulu, Tengku Sarafuddin Badlishah turut menunaikan solat Jumaat bersama kira-kira 200 jemaah. Kadar zakat fitrah di Kedah tahun ini ialah RM7, RM14 dan RM21. Orang ramai yang ingin menunaikan zakat fitrah secara dalam talian boleh melayari laman sesawang Zakat Kedah.